Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah. Kita masih diberi kesempatan oleh Allah untuk bersama-sama bagi meneruskan tadabbur surah Al-Mulk, surah 67, berdasar kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan, kuliah kita, bagi yang memiliki buku, kuliah kita hari ini insya-Allah berada pada halaman 206. Dalam beberapa siri yang lalu, kuliah lalu, saya telah menceritakan tentang tentera-tentera Allah, iaitulah para malaikat yang membantu menguruskan, mentadbir kerajaan Allah ini, di mana Al-Quran menceritakan tentang para malaikat ini yang sebahagiannya bertugas menjaga keselamatan manusia dan juga makhluk, mengatur makhluk di bumi ini. Kemudian ada para malaikat yang sebut sebagai malaikat mulia yang tugasnya mencatat, kiraman katibin. Dan sifat mereka itu raqibun atid, sentiasa hadir dan sentiasa mengawas. Itulah makna yang diberi oleh ayat tadi, sifat-sifat tanggungjawab malaikat tadi. Kemudian Allah menceritakan juga tentang Jibril yang turun membawa wahyu. Kemudian para malaikat yang berada di Arash, yang sebahagiannya memikul Arash, sebahagiannya bertasbih, memuji, beribadah kepada Allah yang berada di sekeliling Arash. Itu menurut sebutan Al-Quran. Jadi dalam isu ini kita orang yang beriman, kita yakin sungguh. Karena kita beriman. Tetapi kepada orang kafir, mereka tidak percaya kepada kewujudan para malaikat dan sebagainya ini. Jadi mereka yang kafir ini, mereka terpedaya oleh syaitan sehingga mereka sesat daripada jalan yang lurus. Jadi mereka tidak percaya kepada apa yang kita imani. Jadi golongan yang kafir ini mereka tak beriman. Jadi orang yang tak beriman ini, apa saja yang kita lakukan, nak mengingatkan mereka, mereka tetap tidak akan menerimanya. Itulah yang Allah sebut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sungguhnya orang kafir itu sama saja. Kita bagi dia ancaman atau kita tak beri dia ancaman, mereka tetap tidak beriman. Surah Baqarah, surah 2 ayat 6. Itulah gambaran orang kafir. Ceritalah tentang malaikat ke, tentang apa ke, hari akhirat ke, mereka tetap tidak beriman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَلْ لَجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ. Atau siapa dia yang dapat memberi rezeki kepada kamu jika Allah menahan rezekinya? Tidak ada sesiapa pun. Bahkan mereka yang musyrik itu kekal terus dalam keadaan sombong, angkuh, serta melarikan diri daripada kebenaran. Ini ayat surah Mulk, ayat 21. Ini ayat baru yang kan kita tadabbur. Itu sambungan daripada ayat yang 20 dulu. Dalam ayat 21 ni Allah nak ceritakan tentang hakikat orang kafir. Itulah sifat orang kafir tu. Ceritalah bagaimanapun. Kita bagi tahulah dia, Bagilah fakta sebagaimanapun, mereka tetap tidak akan beriman. Kenapa? Karena hati mereka, Allah sebut, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Itulah situasinya. Hati mereka terkunci dah.
ya, termeterai. Ya. Pendengaran mereka juga, penglihatan mereka tertutup. Tak nampak. Itulah hakikatnya. Sebab itu dalam ayat 21 ni Allah bertanya, siapa yang dapat memberikan rezeki kepada kamu jika Allah menahan rezekinya? Pernahkah kita terfikir? Karena kita mengambil mudah benda ini. Ya? Karena kita dah hari-hari kita dapat rezeki. Tapi pernahkah kita terfikir? Kalau Allah nak tahan rezeki daripada kita, siapa yang dapat tolong bagi balik rezeki itu pada kita? Pernah kita fikir tak? Inilah ayat ini cuba memancing kita supaya berfikir. Supaya dengan berfikir itu kita sedar akan hakikat. Bahawa rezeki yang kita nikmati hari ini, ya, rezeki dalam maksud yang luas. Bukan sekadar makan minum, tetapi kita dapat hidup dalam keadaan selesa, rezeki. Hari-hari kita belajar dapat ilmu, rezeki. Hari-hari kita dapat kenalan baru, jiran yang baik, rezeki. Jadi rezeki itu dalam banyak bentuk. Maka sebab itu kita kena ingat, yang kita dapat ini adalah datangnya dari Allah dengan rahmat kasih sayang Allah lah bagi kita semua ini. Maka sewajarnya kita ini bersyukur. Dan bersyukur itu mestilah dilandaskan kepada iman. Sebaliknya orang kafir, mereka tak beriman. Ya? Makna apa? Maknanya mereka tidak mensyukuri apa yang Allah beri kepada mereka. Itulah keadaan orang kafir. Orang-orang yang mensyirikkan Allah itu, ya, disebut ballaju fi utuwin wa nufur. Ya. Bahkan mereka kekal terus dalam keadaan sombong angkuh serta melarikan diri. Itulah situasi orang-orang kafir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah jualah yang mencipta kamu. Kemudian dia memberi rezeki kepada kamu. Sesudah itu dia mematikan kamu. Kemudian dia menghidupkan kamu semula. Adakah di antara makhluk-makhluk yang kamu sekutukan dengan Allah itu sesiapa yang dapat berbuat sesuatu pun dari segala yang tersebut? Maha suci Allah dan tertinggi keadaannya dari apa yang mereka sekutukan dengannya. Surah 30 ayat 40. Ayat ini menjelaskan itulah hakikat, itulah fakta. Bahawa Allah kata, Allah lah yang telah menciptakan kamu. Kemudian Allah jugalah yang telah memberi rezeki kepada kamu. Kemudian nanti setelah sampai ajal kamu, Allah akan matikan kamu. Kemudian Allah hidupkan kamu semula. Itulah prosesnya yang kita sebut di dalam buku Perjalanan Jauh. Bahawa perjalanan kita ini melewati 4 tahap. 4 fasa. Yang Allah sebut bahawa kamu dulu kaifa takfuru a'udzubillahi minasyaitonir rajim kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Kenapa kamu masih kufur? Maknanya ayat ini Allah tuju kepada orang kafir. Sama juga seperti dalam ayat ini Allah tanya kepada orang kafir. Apakah ada
makhluk lain. Ya, makhluk lah maknanya selain pada Allah itu makhluk. Apakah ada pihak lain atau makhluk lain ni yang mampu melakukan seperti Allah lakukan kepada kita? Apa yang Allah lakukan, Allah dah sebut dah. Allah kata, Allah lah yang telah mencipta kamu daripada mati, daripada amwat tu, fa'ahyakum. Daripada keadaan mati itu Allah hidupkan kita. Ini tak mampu kita lakukan. Ya. Kemudian, dah hidup Allah bagi kita rezeki. Sepanjang hidup ni Allah jamin rezeki. Sehingga akan makhluk-makhluk kecil dalam batu pun Allah jamin rezeki untuk mereka. Itulah sifat Rahman Allah. Kemudian sampai ajal kamu mati, selepas mati kamu akan berada di alam barzah. Sampai waktunya Allah hidupkan semula. Itulah realiti kita 4 fasa yang disebut di dalam buku Perjalanan Jauh. Itulah hakikatnya. Dan dalam ayat surah 30 ayat 40 ni Allah ceritakan cabar kepada orang-orang kafir. Sebab orang-orang kafir ni tak mau menerima hakikat ini. Sedangkan Allah kata dialah yang telah mencipta kamu. Dialah yang telah memberi rezeki kepada kamu. Dan sampai ajal kamu mati. Lepas kamu mati, kamu hidup balik. Tapi sayang, orang kafir tak percaya hakikat ini. Mereka hanya percaya hidup, dapat rezeki. Mereka percaya sebab mereka hidup menikmati rezeki. Menikmati, habis. Walaupun mereka mendapat limpahan rezeki yang begitu banyak Allah bagi, mereka tidak pernah bersyukur. Mereka tidak pernah menghargai hakikat Allah sebagai Al-Khaliq, Ar-Razzaq. Yang menghidupkan mereka, yang mencipta mereka, dan yang memberi rezeki kepada mereka. Mereka tidak mengakui. Sebaliknya mereka mensyirikkan Allah. Itulah yang menyebabkan Allah murka kepada orang-orang kafir ini. Ya, mereka mensyirikkan Allah dengan sesuatu yang pada hakikatnya tak ada kelebihan, tak ada kemampuan. Sebab itu Allah tanya tadi, adakah daripada makhluk yang kamu sekutukan itu ada kuasa, ada kemampuan sebagaimana yang Allah lakukan kepada kamu? Jawapannya pastilah tidak ada. Subhanahu wa ta'ala, maha sucilah Allah, maha tinggilah Allah dari apa yang mereka sekutukan. Itulah hakikat kepada kita. Bahawa orang-orang kafir itu memang sangat melampau. Kerana mereka tidak mahu mengakui hakikat kewujudan diri mereka sebagai makhluk yang Allah ciptakan. Dan mereka tak mahu mengakui Allah sebagai Al-Khaliq, pencipta, sebagai Rabb. Dan dengan itu mereka tidak menyembah Allah sebagai ilah. Sebaliknya mereka menyembah benda-benda lain, memuja benda-benda lain, makhluk. Menyembah syaitan, batu-batu berhala dan sebagainya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum syai'a wa la yadurrukum. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Qal, telah berkatalah Nabi Ibrahim kepada kaumnya, jika demikian, patutkah kamu menyembah yang lain dari Allah, sesuatu yang tidak dapat mendatangkan faedah sedikit pun kepada kamu dan tidak pula dapat mendatangkan mudarat kepada kamu? Surah 21 ayat 66 dan 67. Surah Anbiya, ya, surah 21 ini surah Al-Anbiya. Jika perasaanku terhadap kamu dan apa yang kamu sembah selain Allah, maka mengapa kamu tidak mahu menggunakan
akal fikiranmu. Uffin lakum, jijik perasaanku terhadap apa yang kamu sembah dan apa yang kamu sembah selain daripada Allah. Itulah ayat yang merakamkan dialog antara Nabi Ibrahim dan pengikutnya. Di mana Nabi Ibrahim berhujah dengan kaumnya menggunakan akal. Menggunakan logika akal. Sebab itulah Nabi Ibrahim bertanya, kenapa mereka menyembah patung-patung berhala sedangkan mereka tahu bahawa patung-patung berhala itu tidak dapat melakukan apa pun. Nak bagi manfaat jauh sekali. Nak bagi mudarat pun tak boleh. Kerana mereka itu benda mati. Bayangkanlah. Jadi logiklah tidak. Kenapa kaumnya ini sanggup menyembah patung-patung yang mati kaku itu. Maka kita melihat dalam sejarah perjuangan Nabi Ibrahim AS. Baginda bukan sekadar berhujah secara lisan. Tetapi dengan keberaniannya Nabi Ibrahim membuktikan kata-katanya melalui perbuatan. Di mana suatu hari Nabi Ibrahim memecahkan patung-patung berhala yang ada di rumah berhala kaumnya. Lalu ditinggalkan yang besar, satu patung yang besar. Tak dipecahkan. Lihat, itu cara bagaimana Nabi Ibrahim AS berhujah dengan kaumnya tentang tauhid. Setelah berdakwah, bercakap dengan lisan tak juga dapat diterima. Jadi Nabi Ibrahim melakukan ini dengan tujuan untuk membuktikan kata-katanya. Jadi ketika mana berlaku hancur semua patung-patung kecil, tinggal satu yang besar, maka mudah bagi Nabi Ibrahim AS berhujah dengan kaumnya. Mudah saja Nabi Ibrahim kata, yang memecahkannya ialah itu patung yang besar. Kalau kamu tak percaya, tanyalah pada dia. Itu satu hujah yang mematikan, membodohkan kaumnya. Sehingga mereka tak mampu berfikir bagaimana nak bertanya kepada batu-batu berhala sedangkan dia tak mendengar. Jadi di situlah Nabi Ibrahim meneruskan hujah. Jadi kalau kamu tahu patung-patung ini tidak mampu mendengar, tidak mampu bersuara untuk menjawab soalan-soalan kamu, kenapa kamu menyembah dia? Sedangkan yang layak disembah ialah Allah yang mencipta kita, mencipta seluruh alam ini. Kerana Allah lah yang mampu memberi manfaat dan memberikan mudarat. Itulah hujah. Maka kata Nabi Ibrahim, uffin lakum, jijiknya aku dengan apa yang sembahan kamu ini. Yang kamu sembah selain daripada Allah ini. Afala ta'qilun. Maka apakah kamu tidak menggunakan akal? Di situlah dialog Nabi Ibrahim ini dengan menggunakan logika akal. Sebab tu di situ disebut afala ta'qilun. Apakah kamu tidak berfikir dengan akal kamu? Demikianlah. Sekadar itu kuliah kita. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.